Apa khabar semua? Dalam topik ni, murid-murid akan tengok tentang logaritma. Bagi cikgu, logaritma ni hanyalah satu trik untuk menyelesaikan masalah indeks. Tapi kalau nak guna logaritma ni, mesti kena tahu hukum-hukum logaritma. Jadi, jom cikgu tunjukkan macam mana nak tulis logaritma ni. Baik, jadi hukum logaritma ni dia simple saja. Kalau murid-murid ada A kuasa X sama dengan M, ini adalah indeks kan? Ini kita panggil dia punya asas. X ni kita panggil dia punya kuasa. Dan M ni kita punya jawapan lah. Dan kalau murid-murid nak tahu, bentuk indeks ni boleh ditukar menjadi bentuk logaritma. Bentuk dia akan jadi macam ni. Log. Asas kepada indeks tadi akan duduk jadi asas kepada log. Maksudnya A akan duduk situ. M akan duduk sini sama dengan X. Ha, murid-murid perasan kan? Asas kepada indeks ni dah jadi asas kepada log. Ha, asas kepada log tu dia duduk dekat bawah, kecil macam tu. Dan kuasa kepada indeks tu sekarang menjadi nilai kepada log tu sendiri. Jadi maksudnya, kalaulah kata murid-murid ada 3 kuasa 2 sama dengan 9, maka log asas dia adalah 3, 9 sama dengan 2. Ha, kalau murid-murid ada apa dia? 4 kuasa 2 sama dengan 16, maka dalam bentuk log, jom murid-murid buat sekali dengan cikgu, log asas dia 4, 16 sama dengan 2. Kalaulah kata murid-murid ada 5 kuasa 2 sama dengan 25, maka dalam bentuk log dia adalah log 5 25 sama dengan 2. Jadi kalau murid-murid perasan dekat sini, asas kepada log ni, dia mesti positif. Dan asas dia juga tak boleh sama dengan 1. Apa jadi kalau log sama dengan 1? Dia akan jadi, contohnya, kalau cikgu letak dekat sini, 1 kuasa 5 sama dengan 1 kan? Jadi kalau kita tukar dalam bentuk log, dia akan jadi log 1, 5 sama dengan 1. Okey. Okey. Kalau cikgu letak 1 kuasa 7 tetap sama dengan 1. Maka log dia akan jadi log 1 7 sama dengan 1. Nampak tak? Dia dah tak sama dekat situ. Log 5 pun 1, log 7 pun 1. Jadi sebenarnya asas 1 ni tidak dibenarkan untuk menjadi asas kepada log. Jadi tak ada log 1 sebenarnya Kalau kata-kata murid nak convert balik daripada log kepada index Maka contohnya kita ada log 8, 64 sama dengan 2. Maka asas kepada log ni akan jadi asas kepada indeks kan? Jadi 8, nilai log ni akan jadi kuasa 8 kuasa 2 sama dengan 64. Jadi pusing-pusing dekat situ sahajalah log dengan indeks ni. Dia memang berkait macam ni. Dan ada satu log ni yang special sikit nama dia log biasa. Walaupun dia special, tapi sebenarnya kita panggil dia log biasa. Lepas ni kita ada satu lagi jenis log, nama dia log jati. Itu nanti kita tengok. Log biasa ni adalah log dengan asas 10. Ha jadi kalau cikgu ada log 10 5, ah ha, ini dipanggil log biasa lah. Log biasa juga kadang kadang kita tak tulis pun 10 tu, dia tulis log 5. Kalau tak ada tulis 10 tu maksudnya dia sebenarnya log asas 10. Dan nak settlekan log 5 contohnya murid-murid boleh guna calculator saja Katakan log 10 5 sama dengan apa. Okey. Jadi untuk selesaikan log ni guna calculator murid-murid ambil calculator dan log tu ada dekat sini. Log. Kita tadi log 10 5 kan. Log 10 and then ke kanan 5. Tekan sama dengan maka dapat 0.69897 satu lagi cara kalau log tu adalah log 10 kan cikgu sebut tadi kan kalau log tu log 10 maka kadang-kadang kita tak tulis pun 10 dekat bawah tu kita tulis log 5 saja dekat kalkulator ni pun ada murid-murid kena tekan shift sini log dia ha log 5 sama dengan sama juga 0.69897. Jadi macam tu cara nak guna kalkulator untuk selesaikan log. Baik, jadi dapat jawapan kita tadi 0.69897. Okey, itu kalau log 5. Kalau cikgu nak log 10, 3 per 2 kuasa 2. Ha, boleh juga. Jadi, cikgu akan buat 3 per 2 kuasa 2 dulu. And then, baru cikgu logkan dia. Log answer. Sama dengan 0.3522. Seterusnya, kalau cikgu ada log 10, 2 per 3. Apa akan jadi pada nilai dia? Jadi, 2 per 3 log answer. Negatif, 0.176. Dan kemudian kalau kata cikgu ada log 5, 1, 2, 5. Okey, kali ni bukan log 10 kan? Sama dengan berapa? Okey, katakanlah kita nak samakan dia dengan X. Maka, kalau cikgu convert log 5, 125 ni kepada indeks, maka asas indeks tu adalah 5. Maka, 5 kuasa X sama dengan 125. Okey, kalau 5 kuasa X sama dengan 125, 125 juga adalah... 5 kuasa X sama dengan 5 kuasa 3. Maka X cikgu adalah sama dengan 3. Jadi log 5, 1, 2, 5 sama dengan 3. Okey, cikgu nak murid-murid perasan sesuatu dekat sini. Murid-murid perasan tak bahawa nilai ni nilai negatif. Kalau cikgu convert ni kepada bentuk indeks, dia akan jadi 10 kuasa negatif 0.176 sama dengan 2 per 3. Kalau murid-murid perasan nilai ni akan jadi negatif hanya bila kita punya jawapan tu lebih kecil daripada 1. Maksudnya apa tahu? Maksudnya kalau lah kata murid-murid perasan nombor dekat sini nilai dia lebih kecil daripada 1 maka dia punya nilai log tu akan jadi negatif. Ini kadang-kadang kita asyik sibuk nak selesaikan soalan ni, kadang-kadang kita tak perasan pattern macam ni. Tapi kalau kita perasan ni, ini boleh membantu kita dalam peperiksaan Biasanya log ni akan dapat positif kecuali yang dalam ni dia lebih kecil daripada satu. Maka dekat sini akan dapat negatif. Jadi kalau murid-murid kira-kira-kira, tiba-tiba dapat negatif kan? Maka cuba murid-murid cek dekat dalam ni lebih atau kurang daripada satu. Macam ni 2 per 3 kan? 2 per 3 kurang daripada 1 Maka log dia akan jadi negatif Kalau cikgu buat 3 per 2 Log dia akan jadi positif Contohnya sekarang cikgu buat log 3 per 2 Maka jawapan dia 0.176 Tapi kalau log 2 per 3 Dia akan jadi negatif 0.176 jadi, ini satu trik yang cikgu nak tunjukkan kepada murid-murid. Manalah tahu nanti berguna masa peperiksaan Okey, kita sambung lagi dengan contoh kita. Katakan diberi log 3x sama dengan 7. Macam mana kita nak cari x? Okey, kalau soalan macam ni, of course lah kena convert dia kepada indeks. Bila nak convert kepada indeks, 3 akan jadi asas. 3 kuasa 7 sama dengan x. Maka, x adalah 3. Kuasa tujuh. Sama dengan dua, satu, lapan, tujuh. Baik, kemudian kalaulah kata diberi log tujuh P sama dengan lapan. Okey, nampak macam sama je dengan soalan sebelum ni. Tukar dia kepada bentuk indeks, maka tujuh. Kuasa lapan sama dengan P, maka P adalah tujuh kuasa lapan. Lima, tujuh, enam, empat, lapan, kosong, satu. Okey, tapi itu log 3 dan log 7 kan? Kalau kata diberi log 10, X sama dengan 0.2143. Okey, murid-murid boleh je tukar kepada bentuk indeks. Dia akan jadi 10 kuasa 0.2143 sama dengan X kan? Jadi X adalah 10 kuasa 0.2143... 1.638 ataupun murid-murid boleh tekan dekat kalkulator shift log ha, bila tekan shift log ni nama dia anti log jadi nak cari x ni x ni sebenarnya adalah anti log 0.2143 ok kalau murid-murid tekan shift log maka akan dapatlah anti log ni masuk je 0.2143 Dapat juga 1. 638. Tapi sebenarnya dulu cikgu pun tak pening kepala pasal anti-lock ni sebab cikgu terus je tukar dalam bentuk indeks pun lebih mudah nak dapat jawapan. Okey, jadi kalau dalam indeks dan juga dalam cert ada hukum-hukum ni -hukum kan? Hukum darab, hukum bahagi. Sebenarnya dalam lock pun ada juga hukum darab dengan hukum bahagi lock ni. Dan ada satu lagi hukum yang best dipanggil hukum kuasa. Benda-benda ni kita akan tengok dalam video seterusnya. Jom kita tengok.